Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Dan selamat sejahtera Saya ucapkan kepada semua penonton dan juga pelayar Facebook Sudut Bicara Pada hari ini, 18 Januari 2019 Kita bakal membincangkan satu lagi topik menarik Yang saya kira perlu diberi perhatian Iaitu mengenai cadangan pemansuhan hukuman mati Baru-baru ini pada Oktober 2018 kerajaan telah mencadangkan untuk memansuhkan hukuman mati di mana terdapat 33 jenayah di bawahnya yang tertakluk kepada hukuman ini dan kesannya pada hari ini kerajaan telah meletakkan moratorium ataupun dari bahasa mudahnya penangguhan ke atas pelaksanaannya dan ia telah menyebabkan lebih kurang seribu banduan sedang menunggu untuk hukuman tersebut dan perkara ini telah pun menimbulkan banyak perdebatan dan perbahasan dalam kalangan orang ramai dan insyaAllah pada hari ini kita akan merungkai satu demi satu apakah wajar pemasuhan ini adakah ia akan membawa kepada keadilan. Bersama saya hos anda Farihah Mio dan juga tetamu jemputan kita Profesor Madya Dr. Syamrahayu Abdul Aziz. Apa khabar Prof? Alhamdulillah. Dan kita akan bersama-sama men menggali apakah makna di sebalik cadangan menteri untuk memansuhkan hukuman mati. Baiklah Dr seperti yang saya katakan tadi, perkara ini isu ini telah membangkitkan banyak perdebatan dan juga perbahasan dan kalangan orang ramai baik dari sudut perlembagaan, undang-undang politik dan juga falsafah pada pandangan doktor sendiri, adakah cadangan sebegini wajar? Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah saya rasa topik yang kita bincang ni di, di abad media ni, dalam sudut sudut bicara, bicara. Hmm. satu isu yang bukan saja melibatkan negara kita, sebab hmm. apabila kita bercakap tentang hukuman mati, hmm. ia adalah uh, isu global sebenarnya ya. ia adalah satu movement ya. di peringkat antarabangsa tentang ya. pemansuhan hukuman mati. Rata-rata ya. di dunia uh, telah berlangsung perbahasan-perbahasan ya. adanya um, instrumen-instrumen ataupun undang-undang uh, -undang antarabangsa ya. berkaitan dengan hukuman mati ini dan kita dapati banyak negara di dunia telah memasukkan hukuman mati. Lebih kurang 80 lebih buah negara telah memasukkan hukuman mati dan banyak negara juga yang letak meletakkan moratorium ini. Uh -huh. Walaupun mereka tidak menghapuskan undang-undang hukuman mati itu, tetapi mereka tidak menjalankan hukuman itu uh -huh. ya. Jadi di sini persoalan sama ada patut atau tidak patut, uh -huh. perlu atau tidak perlu kepada Malaysia untuk menghapuskan hukuman mati, segala bentuk hukuman mati hmm. sama ada mandatory hukuman mati mandatory. kadang kadang saya perlu jelaskan juga bahawa hukuman mati mandatory ni maknanya hakim tu sudah tidak ada pilihan lain ya. selain daripada menjatuhkan hukuman mati. Atau hukuman mati sebagai pilihan kepada pemenjaraan seumur hidup. Pemenjaraan seumur hidup didefinisikan sebagai 30 tahun menurut akta pentadbiran keadilan jenayah ya. Jadi adakah kita patut menghapuskan kedua-dua hukuman ini bagi tujuan mencapai keadilan. Jadi ini satu satu perkara yang kita perlu fikir dengan panjang ya sebab kalau macam Fariha sebut tadi ya kita ada lebih kurang 33 dan sebenarnya 35lah hukuman mati yang yang ada dalam lebih kurang lapan akta Yang selama ini kita ada lapan akta yang 35 hukuman mati dan sebahagiannya daripada sebahagian daripadanya mandatory dan sebahagiannya sebagai pilihan jadi kalau kita mahu menghapuskan kesemua hukuman mati ini satu perubahan yang besar kepada sistem perundangan negara dan persoalan sama ada kita boleh mencapai keadilan ataupun tidak kerana sekiranya kita menghapuskan hukuman mati ini perlukan kajian yang sangat besar lah. Sebabnya kadang-kadang kita kena yakin juga adakah kita menghapuskan hukuman mati ini kerana kita suka-suka atau kita mahukan hukuman penghapusan ini mendatangkan keadilan. Hmm. Jadi pada saya kita kena pergi pada satu persatu. Mungkin kita lihat kita kena jawab persoalan, hmm. kenapa kita mahu masukkan hukuman mati ini? Hmm. Apakah alasan-alasan untuk kita memasukkan hukuman mati? Hmm. Kalau alasan-alasan itu biasanya mereka menggunakan alasan dua alasan utama. Hmm. Pertama, ia sangat ia adalah hukuman yang sangat zalim. Dan Tak ada orang boleh mengambil nyawa orang lain kecuali Tuhan. Bahkan kalau boleh mungkin mereka mengatakan Tuhan juga tidak boleh ambil nyawa. Hmm. Tetapi pertama kerana uh, kata kemuliaan manusia lah hmm. dia kata menggunakan dignity of man tu hmm. dalam konteks asasi ini supaya manusia itu tidak boleh diambil nyawanya. Hmm. Ya. Yang keduanya uh, menyatakan bahawa hakim mungkin tersilap. Dalam proses perbicaraan, uh, penghukuman itu, hakim mungkin tersilap. Ini antara dua hujah yang menyatakan hmm. hukuman ini perlu dihapuskan. Hmm. Hukuman mati ini perlu dihapuskan. Tapi ada juga yang menghujah bahawa hukuman ini tidak boleh dihapuskan. Hmm. Kerana ia juga untuk menuju keadilan. Hmm. Keadilan kepada siapa? Hmm. Keadilan kepada mangsa. Hmm. Mangsa hmm. itu kan. Jadi uh, siapakah yang akan menentukan keadilan kepada mangsa? Contoh dalam kes kesalahan membunuh. Hmm. Mangsa itu telah dibunuh Dan uh, mereka yang menyokong hukuman mati ini menyatakan Mesti ada satu tuntutan yang dibuat ke atas mangsa itu Jadi orang yang membunuh itu juga perlu dihukum Jadi kita berbalik kepada macam Fariha sebut tadi Berbalik kepada falsafah hukuman mati falsafah. itu sendiri Ada juga hujah yang menyokong hukuman mati ini uh -huh. kerana Ada undang-undang mengikut agama uh -huh. yang membenarkan hukuman mati uh -huh. Jadi kita kena bahaskan di sini di Malaysia tapi kita perlu melihat sama ada perlu atau tidak kita masukkan hukuman mati itu bergantung kepada alasan-alasan yang kita mahu terima. Jadi supaya saya selalu menyatakan bahawa dalam suatu undang-undang itu sama ada jenayah atau undang-undang bukan jenayah sekalipun kita perlu lihat apakah keperluan kita untuk menukar undang-undang tersebut. Hmm. Kalau kita diyakinkan bahawa menukar undang-undang itu akan mendatangkan keadilan maka Ayuh kita semua tukarkan undang-undang itu. Hmm. Tapi apakah kita pasti bahawa penghapusan undang-undang ini atau hukuman mati ini boleh mendatangkan keadilan hmm. atau ia lebih mendatangkan kezaliman? Ini persoalan yang rakyat Malaysia perlu teruskan dan carikan teroka apakah jawapan kepada persoalan hmm. itu. Betul. Hmm. Betul. Baik doktor. Kita bila bercakap tentang sudut perundangan dan juga perlembagaan, kita lihat di dalam perlembagaan sendiri Perkara lima hmm. perlembagaan persetujuan Menyatakan ia menjamin Keselamatan untuk orang awam Supaya tidak diambil nyawa Dan juga menjamin kebebasan Liberty for a person So adakah sebenarnya Cadangan daripada kementerian ni Menteri Maafkan saya Adakah dia selari Dengan perlembagaan persetujuan Perkara lima hmm. Tak apa perlembagaan ni Kita yang buat Kita nak taksir hmm. <laughs> Jadi kita lihat macam ni lah Uh, kalau kita kata okey kalau kita uh, kita rujuk pada perlembagaan ya perlembagaan uh, perkara lima itu hmm. adalah perkara yang pertama hmm. dalam bab bab ketiga perlembagaan Persekutuan yeah. iaitu berkaitan dengan uh, kebebasan asasi yeah. every person has the right to life yes. and personal liberty yeah. setiap orang dia tak kira siapa setiap orang tak kira warganegara atau bukan warganegara have the right to life mm. right to life ni uh, maknanya hak untuk hidup mm. Atau hak untuk hidup dengan sempurna lah, hmm. livelihood. Ya? Hmm. Hak untuk hidup ni satu persoalannya adakah mereka boleh dihukum mati. Hmm. Kalau undang-undang kita menjerit, save in accordance with law. Maknanya ada undang-undang yang membenarkan once life is to, to hmm. be taken away. Hmm. <laughs> kita boleh melakukan hukuman mati hmm. sekiranya ada undang-undang. Tapi uh, kita ada yang mempersoalkan lah sama ada ni betul atau tidak yang macam Fariha tanya hmm. tadi ya. Kalau kita lihat kepada keputusan-keputusan mahkamah uh, ia menyatakan sekiranya ada undang-undang hmm. maka ia boleh dilaksanakan hukuman hmm. itu dan tidak ada uh, tidak ada mana-mana apa nama penghukutusan kehakiman hmm. ini Yang menyatakan uh, mahkamah tak boleh letak hukuman mati ya. Hmm. Jadi undang-undang ini Sekiranya terdapat undang-undang yang meletakkan hukuman mati, maka mahkamah hendaklah melaksanakan hukuman itu. Uh -huh. Persoalannya sekarang, adakah undang-undang itu bermaksud undang-undang yang tidak boleh berubah atau di dalamnya termasuk konsep rules of natural justice uh -huh. keadilan di Malaysia? Perkataan undang-undang itu telah ditafsirkan sebelum tahun 1981 uh -huh. ia dikatakan mahkamah hendaklah melaksanakan semua undang-undang tak tak kira lah dia keras ke dia hmm. lembut ke undang-undang itu eh jadi mahkamah hendaklah melaksanakannya. Hmm. Tapi kalau kita kata ia mengandungi natural justice, rules of natural justice hmm. ni. Rules of natural justice ni pun suatu yang tidak jelas sebenarnya hmm. apa kehendak maksudkan natural justice tapi secara umum untuk masyarakat faham kata undang-undang yang diterima dimas, dimasukkan hmm. ke dalamnya elemen-elemen insaniah jelah. Hmm. Hmm. Jadi Mahkamah boleh mentafsirkannya begitu. maknanya boleh memasukkan elemen-elemen keinsanan hmm. di dalam undang-undang tersebut. Hmm. Tapi kalau kita ikutkan peruntukan dalam perkara lima itu, so uh, selagi mana kita ada undang-undang yang membenarkan hukuman mati, maka tidak salah bagi mahkamah hmm. untuk meletakkan hukuman mati. Jadi di sini, walaupun seseorang itu dijamin hmm. nyawanya, hmm. tapi kalau sekiranya ada undang-undang yang membenarkan hukuman mati, maka nyawanya boleh diambil melalui proses of law lah, hmm. proses of law. Tapi kalau setengah-setengah undang-undang lain di negara lain, mereka menggunakan istilah due process. Yes. Due process ni maknanya prosedur-prosedur yang perlu ditepati, hmm. prosedur yang perlu diikuti semasa perbicaraan dan penghakiman. Hmm. Hmm. Jadi jawapannya kalau seseorang itu, kalau kita melihat kepada undang-undang, perlembagaan yang perkara lima tu, Seseorang yang seseorang itu dijamin kehidupannya hmm. dia tidak boleh dibunuh kalau tak ada undang-undang yang membenarkannya. Kalau undang-undang yang membenarkannya dibunuh, maka ia boleh dibunuh. Hmm. Itu sahaja. Tapi seorang tu tak ada hak untuk mengambil nyawa orang lain. Sengaja-sengaja hmm. nak ambil nyawa hmm. tak boleh. Tapi kalau hakim yang menyatakan ada uh, sebab kenapa seseorang ini boleh dibunuh hmm. atau nyawanya diambil. Hmm maka ia boleh dilakukan oleh mahkamah bukan nah, saya doktor. bukan farihlah mm -hmm. kan tapi mahkamah yang boleh menentukan sebab tu ada safe in accordance yes. with law okey hmm. baik doktor jadi kita sedang bercakap tentang konsep keadilan kan mm -mm. di mana pemasuhan hukuman mati ni pasti akan mendapat um, pelbagai perdebatan daripada orang ramai dan di antaranya um, mereka ada yang bersetuju untuk melaksanakan hukuman mati dan ada juga kumpulan yang tidak bersetuju. Dan bagi mereka yang menyokong supaya mengekalkan hukuman mati ini, hujah yang mereka guna ialah hukuman mati ini dapat mengurangkan kadar jenayah. Jadi dari pandangan doktor sendiri, adakah kebenaran hukuman mati ini sebenarnya dapat mengurangkan kadar jenayah dalam kalangan masyarakat? saya tak mahu lihat itu dalam konteks yang sangat terhad. Okay. Kalau itu saja yang kita melihatnya, melihat undang-undang jenayah ni, uh -huh. kalau itu saja yang kita melihat, maknanya uh, kalau kita buat jenis hukuman mana, kita akan kurangkan uh -huh. bilangan jenayah. Uh -huh. Saya fikir itu agak shallow, agak agak orang kata apa terhad kefahaman uh -huh. itu. Jadi kita balik kepada konsep hukuman itu. Apakah objektif uh -huh. atau goals atau apa, tujuan, matlamat hmm. kita meletakkan, hmm. menjadikan suatu perbuatan itu jenayah dan dihukum. Hmm. Pertama, yang selalu, yang secara ini tradisional, secara tradisionalnya, hmm. hukuman itu ialah untuk retributif sebagai satu pembalasan. Hmm. Suatu pembalasan. Ini mungkin aa, mereka yang agak moden ketika ini, hmm. yang contemporary ini, mereka menyatakan hukuman ini tidak sesuai lagi. Hmm. Retributif, contohnya eyes for eyes, ears for ears. Hmm. Tapi saya suka quote James Stephen Fitzem FitzJames dia kata tidak ada hukuman yang lebih baik ke atas orang yang mengambil nyawa orang lain kecuali nyawanya sendiri. Hmm. Maknanya hukuman ini retributif, satu pembalasan. Hmm. Kalau orang ni bunuh orang lain dan nyawa dia juga boleh diambil, dia juga boleh dibunuh. Hmm kemuliaan nyawa, kemuliaan seorang manusia itu nyawa dia yang paling utama je kan? Mm. Nyawa dia dan kalau orang lain berani-berani ambil nyawa dia, mm. maka orang yang mengambil nyawanya itu dibunuh. Jadi konsep hukuman itu retributif Kita terima atau tidak terima, itu adalah aa, prinsip fasafari atau falsafah dalam undang-undang jenayah. Mm. Yang keduanya, hukuman ini ialah untuk deterrent. Deterrent maknanya menyekat menjadikan supaya orang yang membunuh itu contoh orang melakukan kesalahan itu disekat daripada melakukan pembunuhan. Jadi ini antaranya deterrent. Dia tidak semestinya menyebabkan orang lain itu tidak membuat kesalahan jenayah, tapi orang tu sendiri dah tidak boleh lagi melakukan jenayah sebab dia telah dibunuh. Ha. Jadi apa maknanya kita tidak boleh mengharapkan suatu undang-undang kalau kita hapuskan hukuman mati kita mengharapkan jenayah itu berkurang tapi hmm. sekurang-kurangnya orang ini tidak boleh membunuh lagi itu satu aspek jadi bukan kata kerana bunuh kerana membunuh kemudian orang kita lain berjaya. tak akan melakukan pembunuhan hmm. tapi dalam konteks undang-undang yang membenarkan pembunuhan hmm. hukuman bunuh hmm. ni membenarkan hukuman bunuh ni hukuman bunuh itu dilaksanakan di hadapan khalayak. Jadi khalayak boleh nampak macam mana hukuman itu nampak lah kan hmm. kalau dalam konteks kaca mata bukan mangsa. Uh -uh. Okay? Kalau mangsa tu macam keluarga mangsa tu pun dia akan mereka akan rasa a terbayarlah sudah darah. Hmm. Ini tony macam keraslah pula hmm. tapi itu itulah jenayah kan. Itulah sebab kita fikir ia deteran orang itu sendiri dan orang lain. Sekiranya pelaksanaan hukuman bunuh itu dilaksanakan menurut prinsip-prinsip yang dibenarkan atau ditegaskan. Satu lagi, incapacitation. Incapacitation ini tidak membolehkan dia, preventing dia. Ramai orang kata pemenjaraan itu preventing, tapi kita tak tahu kan maknanya dalam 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 pemenjara itu berlaku adakah ia boleh memberi kesan baik pemenjaraan hmm. semua itu? tetapi Uh, yang dalam dalam konteks hukuman uh, bunuh ini dia boleh incapacitate tidak membolehkan dia melakukan jenayah itu lagi mm. jadi uh, satu lagi rehabilitation and and apa kata reparation nak repair dia rehabilitation mm. nak rehab dia nak pulihkan dia kan mm. jadi di sini kalau soalan itu cuma kata kalau hujahnya menyatakan oh kalau kita hapuskan hukuman mati pun Uh, ada lagi kesalahan-kesalahan boleh tak kita jamin kesalahan lain tidak berlaku arti that that is too uh, uh, itu terlalu uh, limited okay. lah yeah. satu terhad mm. skop itu ya jadi kita kena lihat hukuman ini dalam bentuk yang pelbagai lagi mm. bukan setakat untuk menurang mengurangkan hukuman menur, mengurangkan jenayah yang boleh jenayah itu ya mm. tapi ia juga adalah suatu perkara bagi keadilan bagi mangsa tersebut mm. ya mm -hmm. jadi, kalau kalau kita fikir tak Yalah nak capaikan keadilan ni memang Sukarlah kalau dari kacamata orang ya. lain Mungkin mangsa itu sendiri yang boleh berkata-kata ya. Contohlah kalau kita kata Seorang dipotong tangannya Dan Mangsa itu sendiri yang ya. akan Merasai penderitaan Betul. Kan? Betul. Jadi dia lah yang boleh menentukan ya. apakah hukuman ya. Yang sebaiknya kan? ya. Baik Datuk, tadi kita bercakap Dari sudut hujah Mereka yang menyokong Supaya ya. hukuman mati ni diteruskan. Tapi bagi mereka yang membangkang ataupun membantah supaya hukuman mati ini diteruskan adalah kerana mereka merasakan terdapat miscarriage of justice ataupun terdapat kesilapan mahkamah dalam proses pendakwaan ataupun siasatan polis. Ini adalah antara hujah yang biasa kita dengar daripada para pendokong hak asasi manusia lah kerana mereka ni sebenarnya memang menentang supaya hukuman mati diteruskan. Jadi pada pandangan doktor sendiri, adakah Uh, dengan hukuman mati ini terdapat unsur-unsur miscarriage of justice tadi. Sekarang ni masalah kita dengan miscarriage of justice ke masalah kita dengan hukuman mati? kan uh -huh. kalau persoalannya miscarriage of justice kenapa kita nak basuhkan hukuman mati uh -huh. sekarang ni kita betulkan yang salah tu uh -huh. yang kita rasa tak puas hati miscarriage uh -huh. of justice kita rasa hakim mungkin tersilap pendakwaan mungkin bawa uh -huh. uh, tainted the evidence ya uh -huh. Macam, apa nama yeah. keterangan yang di, di fake evidence betul yes. tak kan? sekarang yang salahnya apa hukuman uh -huh. mati ke proses uh -huh. jadi kalau kalau proses saya fikir kita tak perlu masukkan hukuman mati ni hmm. Jangan kena marahkan nyamuk ha, ha, Kelambu, kelambu dibakar, dibakar Kata peribahasa Melayu kan Jadi sekarang kalau kita rasa proses itu Yang menyebabkan hmm. berlakunya hukuman mati hmm. ni Dan berlakunya kezaliman Keadilan tak boleh dicapai ni Kita betulkan proses tu Sekarang ni kita cari kat mana sebenarnya hmm. Yang saya terbacalah uh, kata Mungkin hakim itu melakukan kesilapan Pada pelajar undang-undang Kenapa hakim itu boleh melakukan kesilapan? Mungkin keterangan itu tidak bagus. Hmm. Proses apa hmm. tu polis contohlah hmm. kan. Pihak penguat kuasa telah hmm. uh, menggunakan keterangan yang salah, hmm. mengambil keterangan. Yang salah. Jadi ini yang kita kena perbaiki. Hmm. Pada saya satu lagi perkara sebab dalam undang-undang ini, kalau kita menganggap uh, mudah sangat bagi seorang hakim untuk menjatuhkan hukuman mati. Hmm. Maka kita tingkatkan burden of proof. Hmm dan maaf kita tingkatkan standard of proof. Maknanya setakat mana kalau kita berbalik pada standard of proof dalam undang-undang yang diamalkan di negara kita ini kita cuma ada beyond any reasonable doubts. melangkaui apa tak sebut eh? Melangkawi mm -hmm. Yang munasabah apa Keraguan mm -hmm. yang, yang munasabah yang Melangkawi keraguan yang munasabah mm -hmm. Kenapa kita tak capai kepada satu Beyond any shadow of doubt mm -hmm. Beyond any shadow of doubt Maknanya Sedikit pun tak ada Dia seolah-olah kita melihat mentari Ia sangat jelas mm -hmm. Ia sangat terang Barulah kita boleh hukum mati Jadi mm -hmm. pada saya Kalau masalahnya Ialah masalah dengan proses Kita betulkan proses itu mm -hmm. Kalau masalahnya dengan evidential Uh, standard of evidence mm -hmm. asalkan kita tingkatkan lagi standard of evidence mm -hmm. itu Betul. kita tak payah guna prima facie mm -hmm. kita tak payah guna beyond any reasonable doubt let's go kepada beyond any shadow of doubt mm -hmm. supaya kalau ada sedikit rasa syubhah mm -hmm. jangan kita letakkan hukuman mati itu mm. pada asasnya hukuman mati tidak bersalah mm -hmm. jadi Betul. Kalau, kalau itulah Betul. hujahnya ya. saya saya itu itu pandangan lah. Mm. saya mungkin salah tapi mm. saya fikir kalau gitu letaknya Yang salahnya bukan hakim Yang salahnya bukan hukuman mati Ia adalah beda, beban Beban, beban pembuktian pembukti. okay, Baik, baik Dato' jadi sekiranya Perkara ini isu Untuk memansuhkan hukuman mati ini Berterusan dan ia akan Menimbulkan banyak lagi tanda tanya hmm, Kepada sama ada kerajaan ini Benar-benar menilai konsep keadilan Adakah keadilan ini hanya Perlu diberi pada persalah saja Ataupun perlu mengambil kira juga Aspek masyarakat dan norma setempat Yang sangat menentang mm -hmm. kepada um, mm -hmm. Pemansuhan hukuman mati Betul, saya mm. fikir Apabila kita nak buat sesuatu undang-undang mm. Kita tidak boleh hanya melihat kepada sebelah pihak ya, betul. Sekarang kita melihat Saya lebih kepada hak kepada si mangsa mm. Hak kepada si mangsa Kita pernah boleh recall Dulu, ni saya tak nak sebut nama mm. eh. Mungkin keluarga pun masih bersedih ya. Ya. Dulu seorang kanak-kanak berumur 7 8 tahun hmm. uh, hilang dan kemudiannya dijumpai hmm. dengan mayatnya diletakkan dalam beg hmm. so, kan? Apakah sebaik-baik hukuman sekiranya kita jumpa si pembunuh itu? Hmm. Kan? Ah ha, ini apakah sebaik-baik hukuman? Contoh kita letak hmm. senario. Seorang kanak-kanak berumur 8 tahun hmm. dirogol berkumpulan oleh sekumpulan orang muda dirogoh sampai mati. Apakah jenis hukuman yang lebih baik untuk kita berikan kepada penjenayah ini? Hmm. Kalau itu tidak berlaku pada anak kita, mungkin rasa kasihan saja ya. Hmm. Kalau berlaku pada anak kita, mungkin itu sesuatu yang kita perlu. Hmm. Ya, rasa sedih tapi itu itu yang kita kena hayati perasaan mangsa dan keluarga mangsa hmm. itu. Dan pada saya satu satu perkara yang kita menuntut keadilan hmm. ini bukan untuk sebelah pihak. Walaupun saya kata saya lebih kepada hak pada mangsa, hmm. tapi apabila saya mengangkat bahawa kita mahukan burden of proof, and standard of proof itu yang sangat jelas, hmm. standard of proof apa, apa tahap pembuktian okay. kita itu sampai hmm. beyond any shadow of doubt itu, saya fikir kita juga menjaga kepentingan kemaslahatan orang yang dituduh. Hmm. Kita tidak terus menyatakan. Oh bila dia pegang pisau kita nampak dan kata dia yang bunuh eh. Kan? Tidak. Kita perlukan satu perbicaraan yang adil. Kita perlukan kriteria-kriteria hakim yang berwibawa. Jadi ini yang kita boleh mengimbangi hak untuk mangsa dan juga hak orang yang ditangkap atau orang yang disyaki tu. Orang yang dibicara itu perlukan perlu diberikan perbicaraan yang adil dan juga perlu diberikan Hak-hak uh, yang tertentu ya, yang hak sebagai hak lah sama ada semasa dia ditahan hmm. atau semasa dia telah dihukum, derja-derja di, di, di hukuman hmm. memang hak dia hendaklah dijaga hmm. sebab kita menghormati kemuliaan manusia sama ada hmm. awak mangsa sama ada awak adalah hmm. penjenayah yang kedua-duanya diimbangi. Betul. Jadi keadilan ini bukan untuk sebelah pihak, Betul. keadilan ini kedua-dua belah pihak ya. dan ia juga berlaku memberikan keadilan kepada masyarakat. Jadi masyarakat juga boleh melihat bahawa proses yang dilalui oleh penjenayah ya. itu di dalam mahkamah itu adalah satu proses yang adil. Ya. Dan keadilan itu hendaklah dapat dilihat, bukan saja dapat dilihat tapi dirasai. Ya. Hatta orang yang kalah pun merasai keadilan. Ya. Hatta si penjenayah itu sendiri juga merasai keadilan. Inilah konsep keadilannya. Supaya hakim itu tidak rasa berbelah bagi. Itu juga keadilan untuk hakim. Jadi keadilan ini, mangsanya dan orang yang disyaki, yang dituduh, perlu dijaga dalam dalam konteks undang-undang jenayah sebenar. Saya so, setuju, Doktor, bahawa keadilan ini perlulah seimbang. Perlulah hmm. diberi kepada pesalah dan juga kepada, melihat kepada norma masyarakat juga, kan? Dan... Baru-baru ini uh, ramai juga yang mendakwa bahawa uh, pemasahan hukuman mati ini adalah untuk kita mengikut um, cara ataupun uh, pembawakan daripada negara luar. Bahawa mereka mengatakan kebanyakan negara asing telah mengambil keputusan untuk memansuhkan hukuman mati baik secara berperingkat ataupun secara mutlak. Dan dari pandangan Prof. Sini, mungkinkah cadangan terhadap pemasuhan hukuman mati ini mendapat desakan daripada pihak luar ataupun ada konvensyen antarabangsa yang sebenarnya mewajibkan negara-negara tertentu untuk memasukkan hukuman mati. Hmm. Hmm. Saya fikir uh, trend kita untuk menjadi sebuah kampung dalam dunia ni hmm. uh, sebab saya kata awal tadi kan hmm. dia adalah masalah global. Hmm. Uh, kita mahu jadi sebahagian daripada masyarakat dunia. Hmm. Tapi apabila kita mahu menjadi sebahagian daripada masyarakat dunia Adakah patut untuk kita melupakan norma-norma kita? Hmm. Itu dalam konteks yang lebih luas, hak hmm. asasi. Hmm. Jadi pada saya, dalam hukuman mati ini juga, kita perlu menilai hmm. sama ada norma-norma kita harus dikurbankan hmm. kerana mahu mengikut masyarakat antarabangsa. Hmm. Walaupun kita bukan kuasa besar, hmm. tetapi kita mempunyai kedaulatan. Hmm. Kalau membaca undang-undang antarabangsa, saya dapati contoh ICCPR lah International Covenant on Civil and Political Rights dia kata kalau boleh kena mansuhlah hukuman mati secara umumnya tetapi negara-negara yang mahu mengekalkan hukuman mati hendaklah meletakkan hukuman mati tersebut pada kesalahan-kesalahan yang sangat serius dan hanya dalam kes uh, Dalam kes yang melibatkan uh, Military mm. atau semasa war mm. War crimes kan uh, war crime. Itu yang boleh diletakkan hukuman mati mm. Tapi ada juga Peruntukan undang-undang antarabangsa yang menyatakan Homicide Maknanya murder, murder. Um, Boleh juga dihukum Dengan hukuman mati Tapi mm. proses perbicaraan itu perlu dilakukan mm. Dengan baik mm. ya? Memberikan keadilan mm. macam yang kita bincang mm. tadi Jadi Tidaklah undang-undang antara bangsa itu memaksa kita oh. untuk memasukkan ke semua hukuman mati. Hmm. Tapi saya secara individu lah, hmm. saya individu saya lebih apa? Saya fikir hukuman mati mandatory ini boleh tidak salah untuk kita hapuskan. Tapi hukuman mati secara umumnya masyarakat antarabangsa menekan kita, tetapi undang-undang antara bangsa tidak memaksa kita. Hmm. Jadi kita boleh buat pilihan adakah kita mahu mengikut trend negara-negara yang yang telah memasukkan atau kita mahu mengikut perundangan-perundangan antarabangsa. Dan pada saya kita yang putuskan dan pada saya lebih baik kita mengikut undang-undang itu. Kira undang-undang itu masih membenarkan kita untuk mengekalkan hukuman mati dan kita masih belum bersedia untuk mengubah Kita tengok banyak tu Sampai 33-35 ya, hukuman tu hmm. Perkesalahan ya. tu kan yang dihukum mati Kita perlu lihat satu persatu hmm. Dan kalaupun kita nak buat Suatu hukuman mati tu kekal Dan kita beri justifikasi Ya Mm -hmm. Baik, Dr. kita bercakap tentang Pemasahan hukuman mati ini Dan kerajaan telah pun mencadangkan Satu lagi hukuman lain iaitu mm -hmm. Supaya meletakkan sekurang-kurangnya 30 tahun penjara mm -hmm. Kepada pesalah Yang melakukan jenayah-jenayah Yang termaktub di bawah mm -hmm. akta Yang mm -hmm. sepatutnya mereka dikenakan Hukuman mati, jadi mm -hmm. pada pandangan Dr. sendiri adakah hukuman Minimum 30 tahun penjara itu Sebenarnya cukup untuk Okey, yang Hukum saya sebut uh, kalau kita kata dalam mungkin hmm. masyarakat kita boleh merujuk balik kepada yang akta yang saya sebut tadi, hmm. akta pentadbiran keadilan jenayah. Hmm. Dulu uh, life imprisonment ni cuma 20 tahun. Padaan. Kemudian kita pindah jadi 30 tahun. Hmm. 30 pemenjaraan ni uh, tolak dengan itu kita panggil life imprisonment hmm. lah atau kadang-kadang diterjemahkan sebagai penjara, penjara seumur, seumur hidup, hidup ataupun penjara sepanjang hayat. Jadi ya. orang faham macam Kalau umur kita 40, penjara kita 40 tahun Jadi ikut undang-undang undang-undang pentadbiran keadilan jenayah tu 30 tahun maksimum Itu pindaan pada tahun 2007 Jadi saya nampak Kalau dalam kes tu lah Maknanya adakah kes yang Serius, yang saya bagi contoh Rogol tadi, ya. Rogol berkumpulan Terhadap seorang kanak-kanak Baru balik dari sekolah satu, Atau nak pergi beli gula-gula oh, Ni kan eh? Itu 30 tahun cukup tak? Mm. <laughs> 30 tahun tapi tolaklah uh, good character, good mm. behaviour semasa penjara tolak-tolak dari mungkin dia tinggal 26 tahun, mm. 25 mm. tahun. Yelah nampak keraslah. lah mm. Tapi pada saya uh, dari, dari segi trauma trauma yang dihadapi oleh keluarga hmm. dari segi mangsa hmm. itu sendiri ya nyawanya dah tak ada pada saya 30 tahun itu agak lah. Okay betul hmm. saya betul setuju juga dengan hasrat dengan daripada doktor nampaknya masa amat mencubuki kita sebab kita hanya hmm. ada 30 minit sahaja dalam sudut bicara kali ini memang perbincangan yang saya kira amat menarik dan perlu uh, diteruskan uh, untuk episod akan datang dan Terima kasih saya ucapkan kepada Profesor Syamah Hayu dan insya-Allah kita bakal bersiaran lagi pada minggu-minggu akan datang dan pastikan para penonton dan pelayar Facebook Sudut Bicara teruskan setia menanti episod akan datang yang lebih menarik yang akan mengupas isu dari konsep perundangan dan perlembagaan. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.